Hey guys, check it out. Ini adalah robot vacuum under RM60. With this kind of insane pricing, function ke benda ni? Well, let's find out. So, the ES28 retails at a whopping price of RM58 per piece. Okay, link dalam description. Robot vacuum ni bukanlah benda baru. Actually, konsep of having a robot assistant untuk bantu korang cuci rumah bukanlah satu benda yang outbreaking baru. Okay, sejak tahun 80-an. Orang putih dekat Hollywood dah pun mengemukakan konsep robot yang membantu kerja-kerja rumah, terutamanya kerja membersih rumah. And konsep robot vacuum ni dah lama sangat dah. Company yang first produce dia ialah Electrolux dari Sweden, which is pada tahun 1997. Cuma pada masa tu benda ni agak mahal. Bukan semua orang boleh beli lah robot ni. Mostly robot vacuum yang paling famous, which is Roomba, yang diperkenalkan pada September 2002. Fast forward to 2021, hampir semua produk kita boleh dapat from China dengan harga yang sangat murah. So that's why robot vacuum ni dah jadi affordable. So enough with the introduction. Kita getting back to this ES28 vacuum. Vacuum ni menggunakan rechargeable battery yang boleh dicaskan dengan menggunakan USB cable yang diorang bagilah. Charging time was around 3 hours untuk full charge dan bateri dia boleh tahan up to sejam setengah untuk sekali charge. So underneath the vacuum ni ada dua kipas berbulu ni, or should I say penyapu. It will rotate slowly to pick up any dust or sampah laying around in the house. Modus operandi dia senang je. Basically, korang just lepaskan robot ni dekat dalam kawasan yang korang nak cuci tu, and off he goes. Once ES28 ni jumpa obstruction such as this dinding or meja, dia akan tukar direction. Dia langgar and ubah direction. Simple. Sampailah korang decide untuk turn off benda ni, then only dia akan stop. Korang boleh tengok sendirilah dalam masa berapa minit je dia operational, dah boleh dapat banyak sampah-sampah dalam ni. But given the fact that bila kipas penyapu ni, well, agak kecil, the suction power dia just meh. So this down cheap thing cuma boleh sedut leftovers dari actual cleaning yang korang kena buat sendiri. So even dengan adanya benda ni, korang still tak boleh skip manually vacuuming the house or sapu rumah and clean up from time to time. Oh, you know, adakah bala benda ni? To be honest, benda ni bala untuk korang ada suka-suka je lah. For those loner yang tinggal seorang-seorang, bala lah untuk jadikan teman bosan-bosan tu. Okay, asyik juga bro tengok benda ni pusing sana sini, tak buat benda apa. Tapi kalau korang nak beli sebab tak nak menyapu ke or vacuum rumah, well, dream on lah. Benda ni bukan untuk korang. Okay, that's all from me. Kalau korang suka konten yang macam ni, hit the like button, subscribe to the channel. It's sangat-sangat bantu untuk kita orang. Till next time, ciao.